Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC akan menubuhkan sebuah jawatankuasa bertindak pemulihan pelancongan bagi memantau sektor pelancongan sehingga negara bebas daripada penyebaran coronavirus. Dalam temu bual eksklusif bersama wartawan Mohan Chinasami, menterinya Datuk Muhammadin Ketapi turut mengulas impak penggantungan sementara semua jenis visa bagi pelancong Cina dari Wuhan dan Hubei terhadap kempen Tahun Melawat Malaysia 2020. Ikuti temu bual berkenaan yang dirakam sejurus lepas mesyuarat khas antara MOTEC dan Kementerian Kesihatan di Putrajaya hari ini. Baik, hari ini telah diadakan satu mesyuarat khas dan sesi taklimat mengenai isu virus novel corona yang telah dipenguruskan bersama oleh Menteri Pelancongan Seni dan Budaya bersama dengan Menteri Kesihatan. Baik, bagi mendapatkan apakah itibatnya yang telah dibincangkan oleh bersama dengan dua kementerian, saya ketika ini bersama dengan Menteri sendiri iaitu Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Muhammadin Ketapi. Baik, Datuk, kita terus kepada persoalan Datuk. Mungkin intipati yang telah dibincangkan dalam sesi taklimat dan mesyuarat khas bersama dengan dua kementerian, dan saya juga turut difahamkan bahawa ada satu jawatankuasa yang ditubuhkan di bawah dengan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya bagi mementeras virus ini. Saya telah mencadangkan di mesyuarat pada pagi ini bahawanya satu Tourism Recovery Action Committee ini perlu diwujudkan. Perlu diwujudkan di antara MOTEC dengan industri player ini untuk membincang bagaimana kita boleh memberi penjelasan kepada pelancong-pelancong yang masuk, di samping penjelasan yang telah diberi oleh Kementerian Kesihatan sebentar tadi. So kita banyak langkah-langkah yang kita akan buat, termasuklah apa yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, penangguhan sementara visa-visa, kemudahan yang boleh selama ini diguna untuk memasuki Malaysia. Dan di samping itu, kita yakin sepenuhnya dengan kerjasama pihak berkuasa kerajaan Cina. Contoh dia macam di Wuhan. Orang di Wuhan ni tak boleh keluar, pergi luar. Dan juga di dalam negara dia sendiri pun tak dibenar untuk berjalan sebagai domestik turis. Ini satu langkah yang terbaik supaya virus ini tidak merebak ke lain-lain tempat. So kalau negara China mempunyai kerjasama bawahnya orang di satu tempat di Wuhan ni tak boleh keluar, dan kita di sini pun sementara waktu kita tangguh kemudahan visa masuk ke Malaysia ni, Kementerian Kesihatan dah keluar dengan dia punya cara-cara untuk mencegah virus ini, dan kita daripada Kementerian MOTEC ni sentiasa bekerjasama dengan semua pihak untuk menjamin keselamatan pelancong-pelancong yang masuk ke negara ini. Baik, Datuk. Seperti Datuk telah jelaskan tadi, Kerajaan Malaysia telah pun menggantung sementara semua jenis visa bagi kemasukan pelancong Cina terutamanya daripada wilayah Wuhan. Persoalannya, adakah ia akan menjejaskan Tahun Melawat Malaysia 2020? Memang pada kalau kita lihat penangguhan dan juga daripada Wuhan, negara China tak dibenarkan keluar untuk menjadi pelancong datang kemari dan sebagainya, memang sedikit sebanyak akan memberi impak kepada Tahun Melawat Malaysia. Tetapi saya berpendapat
kita fokus pada Wuhan. Pada yang lain ini tak ada masalah. So, yang lain tak ada masalah ni dengan kita punya apa ini recovery apa ni, kita punya Tourism Recovery Action Committee ini akan memberi penjelasan. Memberi penjelasan mungkin kepada negara-negara jiran dan sebagainya supaya mereka datang. So, saya rasa kalau terjejas sedikit ataupun mungkin tak mungkin terjejas. Baik, Datuk. Soalan terakhir, Datuk. Saya juga turut difahamkan pemain-pemain industri pelancongan turut hadir ke mesyuarat pada hari ini. Jadi, apakah reaksi ataupun cadangan yang mungkin telah dikemukakan mereka dalam membenteras wabak ini? Mereka yang sebetulnya banyak cadangan juga. Banyak cadangan daripada mereka supaya mereka ini macam, okey, kita say daripada Malindo Air, daripada Air Asia, daripada dan sebagainya ni, you know, ya, minta supaya Kementerian Kesihatan memberi bantuan, bukan bantuan kewangan tapi expertise dan sebagainya untuk supaya pelancong-pelancong yang ikut di apa ini yang datang kemari melalui penerbangan masing-masing ini diperiksa dengan betul dan ada apa ini di mengguna kemudahan-kemudahan daripada Kementerian Pelancongan untuk pemeriksaan dan sebagainya, dan ini telah dibenarkan Kementerian Kesihatan Malaysia supaya airline ini dibenarkan juga memeriksa penumpang-penumpang yang akan ikut serikat penerbangan mereka terbang sebagai pelancong mungkin ke Malaysia dan sebagainya. Baik, terima kasih Datuk. Begitulah penjelasan daripada Menteri sendiri iaitu Datuk Muhammadin Ketapi berhubung inisiatif yang kementerian akan ambil dalam membenteras virus ini daripada melanda negara kita. Jadi sekian saja laporan saya, kembali ke Angkasa Puri.